Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua murid. So how are you today? So now we're going to continue our lesson which is in chapter panjang, jisim dan isi padu cecair. So hari ini kita akan proceed kepada soalan berupa penyelesaian masalah. But first of all, kita akan go through dulu, kita akan buat revision dulu tentang pertukaran unit. Okay, now dalam tajuk ini, apa yang perlu kamu ingat, apa yang perlu kamu faham dan apa yang perlu kamu hafal adalah tentang pertukaran unit panjang, yang mana unit panjang akan melibatkan 4 unit, which is the first one is kilometer, second one is meter, third one is centimeter, and the last one is millimeter. Okay, now kilometer yang di atas ni lebih besar lah nilainya, maksudnya kilometer ni lebih banyak, kedua baru meter, ketiga baru sentimeter, dan paling terakhir paling kurang dia punya nilai adalah unit milimeter. Next, yang kedua adalah kamu perlu tahu tentang pertukaran unit jisim, yang mana ada 2 unit sahaja yang perlu kamu ingat, iaitu kilogram dan juga gram. Jisim atau dalam kata lainnya adalah berat. So kilogram dan juga gram, mana satu yang lebih banyak? Of course, kilogram lebih banyak berbanding gram, sebab 1 kilogram is equal to 1000 gram. Okay, the last one is you have to remember this pertukaran unit isi padu. So isi padu adalah yang melibatkan dengan cecair air, apa lagi? Minyak. Dia akan menggunakan unit liter dan juga mililiter. So 1 liter is equal to 1000 mililiter. So which one yang paling banyak nilainya? Of course, liter lebih banyak berbanding mililiter. Okay, next. Kita akan buat revision berkenaan tentang pertukaran unit. So let's go to the first question, which is 0.95 liter. You have to convert it into milliliter. 0.95 liter kita akan tukar kepada unit mililiter. So as previously notes, sebelum ni, slide sebelumnya, 1 liter bersamaan 1000 mililiter. So mana satu yang lebih besar nilainya? Of course, liter lebih besar berbanding mililiter. So besar kita perlu tukar kepada kecil. Okay, kenapa pula Mi cakap besar tukar kepada kecil? Sebab dia mau liter kepada mililiter. So besar, paling besar liter, tukar kepada mililiter yang kecil. So besar tukar kepada kecil, you have to use multiplication. Multiple with 1000. Kenapa 1000? Sebab 1 liter bersamaan 1000 mililiter. So bila operasi darah, apa yang perlu kita buat adalah kita perlu gerakkan titik perpuluhan ke kanan. Okay, ke kanan sebanyak berapa kali? Disebabkan 1000 mempunyai 3 sifar, so we have to move the points by 3 times. Sorry, terbalik pulanya ni. 3 kali, sebanyak 3 kali. So now 0.95. Okay, apa yang perlu kita buat? Gerak ke kanan sebanyak berapa kali? 3 kali. So titik perpuluhan di sini gerak sebanyak 3 kali. 1, 2, and 3. So we have the new point, our new point, which is at here. So point sebelumnya padam sahaja. So apa yang perlu kita buat kepada ombak-ombak yang kosong ni? Ombak yang kosong satu ni. So we have to put 0 there. Kita perlu letak sifar di ombak yang kosong tersebut. So macam mana kita mau tulis ni jawapan kita ni? So bila sifar
sebelahnya ni di sini tidak titik perpuluhan, so kita boleh simply remove the 0, tak perlu tulis maksudnya. So kita terus tulis 9, 5, sifar titik perpuluhan. Mau letak titik perpuluhan sifar pun boleh, mau letak 950 ml pun boleh. But if sebelah sifar ni ada titik perpuluhan, kamu tidak boleh abaikan sifar ini. Case special bila sifar terus direct nombor lain 9 atau 2 tidak titik perpuluhan antara dua nombor ini, antara oh my god. Macam mana ni? Antara dua nombor tadi tu. Aduh, sekejap ya anak-anak. Okey, 2, 3. Okey, jika tiada titik perpuluhan antara dua nombor ini, so boleh buang terus sifar, tidak perlu tulis. Okay, now let's move to the next question. Okay, so 679 gram, you have to convert it into kilogram. So for the next question, gram into kilogram. So 1 kilogram is equal to 1000 gram. So mana lagi banyak? Kilogram lagi banyak berbanding gram. So apa yang perlu kita buat? Diminta gram tukar kepada kilogram. Gram tukar kepada kilogram. Kecil tukar kepada besar, operasi bahagi. Bahagi berapa? Bahagi dengan 1000. Okay, now operasi bahagi, we have to move the points to the left or right, kanan atau kiri? Ke kiri, to the left. Okay, berapa kali? Disebabkan 1000 ada 3 sifar, so we have to move the point by 3 times. Sebanyak 3 kali. So 679, di mana titik perpuluhannya? Nombor bulat, titik perpuluhan berada di hujung nombor. So, berada di ujung nombor, perlu gerak ke kanan atau kiri? Perlu gerak ke kiri sebab bahagi sebanyak berapa kali? 3 kali. So, gerak 3 kali. 1, 2, dan 3. So, we have titik perpuluhan yang baru di sini dan titik perpuluhan yang lama kita boleh padam. So, titik perpuluhan. Macam mana kita mau tulis? Kita tulis begini kah? Titik perpuluhan 679. Kenapa jelek ni? Okey. 679. Begitukah? Tidak. So, bila titik perpuluhan, depannya tidak nombor, so you have to put 0 in front of it. Okay, so the answer is sifar perpuluhan 679. Okay, last question. Question number 3. So, question number 3, you have to convert centimeter kepada millimeter. So, 1 cm is equal to 10 mm. Okay, 1 cm is equal to 10 mm. So, mana lagi banyak? Cm lagi banyak berbanding mm. So, kita perlu convert cm to mm. Besar ke kecil, operasi darab. Darab berapa? Darab 1000 kah? No, so you have to times with 10. Sebab apa 10? Sebab 1 cm bersamaan 10. Tidak perlulah darab dengan 1000 sebab ini 10 bukan 1000. So, operasi darab, gerak ke sebelah kanan. And then, berapa kali gerak? Disebabkan 10 ada 1 sifar. So, you have to move the point only 1 time. 1 kali sahaja. So, 11,2. Titik perpuluhan berada di sini kan? Okay, now kita kena gerak ke kanan sebanyak 1 kali. So, our new point is here. So, the previous point you can erase it. Boleh padam.
So how to write down our answer? So jawapan dia adalah 112. Titik perpuluhan di hujung. Tidak perlu tulis pun boleh, mau tulis pun boleh. Okey, boleh kan? Okey, next kita akan pergi kepada penyelesaian masalah. Ini adalah contoh soalan. Okey, mari baca sama-sama. So, soalan bertanya tentang gambar di bawah menunjukkan kandungan kalori bagi makanan tertentu dalam menu sarapan. So, ada 2 keping roti, biji rin penuh, ada 1 biji telur dan ada 1 cawan yogurt, yang mana kalau 2 keping roti 60 gram bersamaan 140 kalori. Kalau 1 biji telur bersamaan 55 gram bersamaan juga 70 kalori. Kalau yogurt, 1 cawan yogurt tu ada 150 ml beratnya, isi padunya, dan mempunyai kalori sebanyak 90 kalori. So, si Asia ni dia makan 2 keping roti biji rin penuh, sebiji telur, 2 cawan yogurt. Soalan dia tanya, hitung jumlah kalori yang telah diambilnya. So, bila hitung jumlah, operasi yang terlibat adalah tambah. Okey, apa yang dia makan? 2 keping roti. Lepas tu, 1 biji telur. Next, 2 cawan yogurt. Okey, 2 keping roti berapa kalori? 140 kalori. 1 biji telur ada berapa kalori? 70 kalori. And 2 cawan yogurt berapa kalori? Kalau dia kata 1 cawan yogurt 90 kalori. Jadi 90 kalori. Ini untuk 1 cawan, tapi dia mau 2 cawan. So tambah lagi 1, 90 kalori. So macam mana mau solve-nya? Tambah sahaja keempat-empat ini. Okey. So caranya adalah 140 tambah dengan 70 tambah dengan 90 tambah dengan 90. So, akan dapat jawapan. Baru tulis jumlah kalori yang, alamak, kenapa tak bagus sudah pen miss ni, diambilnya bersamaan jumlah yang ini tadi, kalori. Boleh kan? So, kira sendiri ya. Next question. Next question. So, mari baca sama-sama. Jadual menunjukkan jarak dari Kuala Lumpur ke dua destinasi, which is Kuala Lumpur ke Port Dickson 90 km dan Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam 510 km. So, Cikgu Goh memandu dari Kuala Lumpur ke Port Dickson menggunakan 6 liter petrol. So, kita akan buat dulu. This one KL, this one Port Dickson. Jaraknya adalah 90 km dan dia menggunakan sebanyak 6 liter petrol. Okey. Berapakah isi padu dalam liter petrol yang digunakan jika dia memandu kereta yang sama dari Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam? So, Miss tulis BKH. So, Kuala Lumpur ke Bukit Kayu Hitam, jarak dia sebanyak 510 km. So, tapi berapa liter? Itu dia punya soalan. Okey, jadi dia macam ni sebenarnya. 90 km sama dengan 6 liter. Kalau 510 km bersamaan berapa liter? So, operasi yang perlu kita buat adalah, pertama sekali kita perlu
6 ni kena bahagi dahulu dengan 90 km. Sebab kita mau tahu berapa liter yang digunakan. Untuk 1 liter ni berapa kilometer boleh pergi minyak yang digunakan untuk 1 liter tu berapa banyak kilometer. Lepas tu baru kita akan darab dengan 510 km. Okay. So, buat bentuk lazim and then you will get the answer. Okay, ini ada kerja rumah. So, kena selesaikan satu soalan saja. Rajak 4 menunjukkan jisim beberapa biji manggis di suan rajak 4. Nyatakan jisim dalam kilogram manggis itu. Baca jap ni, berapa bacaannya ni. Dan yang kedua ni, okay, boleh buat sendirilah ya. Senang je ni soalan dia. Okay guys, good luck. Bye. Jangan lupa siapkan kerja. Okay, thank you.